Yeah. Đang làm bài phận á, vâng. Hả? À. Chẳng tệ à. Ô. Cho mẹ à. Ô. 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 Cho mẹ rồi rất kỳ đó mình lên rồi mà hiếm. Oh, tak biasa lah. Haha, tak biasa. Kita tu pun besar pula. Aduh. Boleh kan? Steady. Mencabar betul ni. Kita hari lagi lagi senang. Ha? Boleh, boleh. Kita buka kasut. Pecak lipah. Licin tak? Mencabar tadi. Mencabar, mencabar. Wuh. Ha. Oh, betul-betul adventure lah. Oh, sini pada ikan. Oh, anak dia. Anak ikan. Oh, memang banyak ikan lah sini. Dalam ni pun ada ikan lah. Oh, anak ikan saja. Oh. Ha? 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 Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Oh. Pakai lipa. Oh, banyak ni. Ni. Kuat ni. Boleh, boleh. Oh, betul-betul menjabar. Okay.
Nè thì nè hielo. Balik lah, balik situ lah, situ. Kat laju lah. Bismillahirrahmanirrahim. Beres tak? Bismillahirrahmanirrahim. Boleh mana? Oh Allah. Boleh. Oh. Oh. Oh sini lah, memang kena bawa joran yang gini eh. Kita ingat pot dari. Wih, ni makan lalu. Oh sangkut dah ni rasa, sekejap eh. Tapi kecek lah. Ya. Yeah. Lekat tak? Lekat kecek eh. Lekat-lekat. Ah, tak ada. Oh. Oh, kecil ni. Balik je, tu. Awal-awal dah makan lah. Memang sedap. Oh, beh. Koyak sampai luar. Oh, makan lagi. Kecil ni kecil. Dia batuk-batuk. Oh, gajah ni batuk. Ya. Yeah. Oh, ada-ada. Oh, ada-ada. Alhamdulillah. Strike. Ada-ada. Kecil tak? Ah. Yeah. Saya bertambah. Allah. Macam mana? Pasal ni ya? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, cantik. Amboi. Makan dah tu. Gai. Ya. Oh, kejut dah.
ada kecil, ada strike. Alhamdulillah, strike lagi. Ada tak? Ha? Alah, lekat dah tadi. Buat sawit dia nak tak eh? Oh, makan lagi. Ada yang sudi. Makan lu. Baby kecil betul ni. Nak berenang mana? Situ lah situ. Halus sangat. Oh Allah ha. Terbang. Ah situ juga dia pilih. Ah makan lagi. Boleh. Berat tu. Nampak berat tu. Wah. Tengas. Patuk. Patuk lagi. 5 kali dia patuk. Gitu. Ada strike. ada. Oh, jatuh. Tak. Alhamdulillah. Oh, hujan bang.
Amboy. Ah, kena lah tu. Tak kena lagi. Kena jampi dah ni. Kena baca mantra ni. Kalau cacing jadi cacing. Oh, kalau cacing sana beli tiga ya sama. Boleh besar-besar. Ha? Oh, carilah. Besar-besar tak? Oh. Ha? Ya. Ha. Oh. Ha? Ya. Sini tadi ni. Hey. Jadi. Ah. Allah Allah. Aduh. Hahaha.
Mana? Nak apa? Rebah dah kahwin ni. Try. Alah jatuh. Are. Woo! Boleh. Ya, atas sana je boleh ku. Sini okey lah. Nak kita keluar, nak maghrib eh. Nak masuk ke maghrib. Ngam-ngam 6.50. Pukul 7 kita kena sampai rumah. Licik. Gelok.